Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Bagi anda yang pertama kali berada dalam channel ini, sila pertimbangkan untuk tekan butang like, subscribe dan komen video ini untuk penambahbaikan pada video akan datang. Berita politik, berita semasa, berita ekonomi, berita kesihatan, pendidikan dan segalanya ada dalam channel ini. Hello, selamat pagi. Kita teruskan berita terkini dipetik daripada Suara.tv bertajuk Vaksin Percuma Tidak Selamat Sehinggalah Semua Orang Selamat, kata Khairi Jamaluddin. Malaysia hanya akan selamat daripada pandemik COVID-19 jika penduduk termasuk bukan warga negara yang menetap di negara ini telah menerima vaksin. Demikian kata Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi iaitu Khairi Jamaluddin. Beliau berkata walaupun rakyat negara ini telah menerima vaksin kelam, namun ia tidak bermakna mereka telah selamat kerana Malaysia mempunyai kira-kira 3 juta warga asing yang berkemungkinan menyebabkan virus itu merebak dan menjangkiti penduduk Malaysia. Katanya kerana itulah di ini pemberian vaksin percuma kepada bukan warga negara perlu dilakukan kerana kita tidak selamat sehingga semuanya orang selamat, katanya dalam kenyataan tersebut. Sekian berita, kita bertemu lagi. Selamat pagi Malaysia, bye-bye.